السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim la hawla wala quwwata illa billahil al aliyyil azim Sidang hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian alhamdulillah bersyukur kita pada Jumaat kali ini dapat sama-sama kita meneruskan program daurah hadis 40 Imam An-Nawawi Pada kali ini سنتا akan membahaskan sebuah hadis yang bertajuk dan halal syarat penerimaan. عن ابي هريره رضي الله عنه, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله تعالى طيب لا يقبل الا طيبا وان الله امر المؤمنين بما امر به المرسلين وقال تعالى يا ايها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم ثم ذكر رجلا يُثِيلُ السفر أشعث أغبر يمده يديه إلى السماء يا رب يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغوي بالحرام فَأَنَّا يستجاب له رواه مسلم كيف أَبُوهُ أبو هريرة رضي الله عنه فثانيا لكن رسول الله صلى الله عليه وسلم بتبذير تسمهيا الله سبحانه وتعالى إيج بَيْتِ لا Allah Subhanahu wa ta'ala telah memerintahkan muslimin dengan apa yang dia perintahkan kepada para rasul. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Wahai para rasul, makanlah dari makanan yang baik-baik dan beramallah dengan amalan saleh." Allah Subhanahu wa ta'ala juga berfirman, "Wahai orang-orang yang beriman, makanlah di antara rezeki yang baik-baik yang kami kurniakan kepada kamu." Kemudian baginda menyebut tentang seorang lelaki yang jauh perjalanannya kusut, masai dan berdebu rambutnya. Menadahkan tangannya ke langit sambil berdoa, "Wahai Tuhanku, wahai Tuhanku." Sedangkan makanan, minuman dan pakaiannya adalah haram dan dia diberi makan dengan benda-benda yang haram maka bagaimanakah dikabulkan persmiskaannya hadis riwayat muslim hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian hadis hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam kitab zakat bab penerimaan sedekah daripada hasil usaha yang baik dan perkembangannya dan hadis ini bernombor 1015 hadis ini adalah di antara hadis yang terbina di atasnya asas-asas dan hukum-hukum Islam. Ia juga merupakan asas dalam melakukan perkara halal dan menjauhkan dari perkara yang haram. Hadirin dan hadirat sekalian, untuk renungan dan kupasan hadis ini, renungan pertama daripadanya iaitu perkara perkara yang baik dan diterima. Sabda Nabi Wasallam tadi Inna Allah ta'ala tayyibun la yakbalu illa tayyiba. Maksudnya sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala itu baik. Dia tidak menerima kecuali yang baik. Merangkumi amalan, harta benda, perkataan dan juga aktiqat iaitu keyakinan. Oleh itu Allah subhanahu wa ta'ala tidak menerima sesuatu amalan kecuali yang baik dan suci daripada perkara-perkara yang merosakkan seperti ujub, seperti riak dan yang lain-lainnya. Dia juga tidak menerima kecuali harta benda yang baik dan halal. Nabi SAW telah menggalakkan supaya bersedekah dengan harta pencarian yang halal lagi baik. Baginda Nabi SAW bersabda La yaqbalu illa tayyiba Maksudnya Allah tidak menerima kecuali yang baik Maknanya di sini Allah SWT tidak menerima amalan-amalan sedekah Kecuali yang halal lagi baik Kandungan kedua hadirin dan hadirat sekalian dari hadis ini Bagaimanakah kaedah agar amalan kita dapat diterima dengan baik Hadirin dan hadirat sekalian, di antara faktor terbesar dalam menjadikan sesuatu amalan seorang mukmin itu baik dan diterima ialah makanannya yang baik dan halal. Dalam hadis ini, terdapat dalil yang mengatakan bahawa amalan tidak diterima kecuali dengan memakan makanan yang halal kerana makanan yang haram akan merosakkan dan mencegah daripada penerimaan sesebuah amalan tersebut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda la yaqbalu illa tayyiba Allah Subhanahu wa taala tidak menerima melainkan sesuatu yang baik sahaja selepas itu baginda sallallahu alaihi wasallam membuat penegasan dengan katanya wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihil mursalin وقال تعالى يا ايها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا وقال تعالى يا ايها الذين امنوا كلوا من الطيبات ما رزقناكم maksudnya sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala telah memerintahkan kepada muslimin dengan apa yang telah dia perintahkan kepada para rasul الله سبحانه وتعالى بفر من يا أيها الرسل قلوا من الطيبات وعملوا صالها. مقصودني واهي رَسُولُ سورة. مكن لا من الضعيف. وامن الله سوء. سورة المؤمنين آية 21. الله سبحانه وتعالى يقول بفر من يا أيها الذين آمنوا قلوا من الطيبات ما kulu minat tayyibati ma razaqnakum wahai orang-orang yang beriman makanlah dari benda-benda yang baik lagi halal yang telah kami berikan kepada kamu ini bermakna hadirin dan hadirat sekalian para rasul dan umat-umatnya diperintahkan supaya memakan makanan yang baik serta halal dan diperintahkan supaya melakukan amalan salih Sekiranya makanan yang dimakan adalah halal, maka amalan akan menjadi salih. Apabila makanan tidak halal, maka bagaimanakah amalan tersebut untuk dikerjai? Hadirin dan hadirat sekalian, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, renungan yang ketiga dari hadis ini iaitu kaedah bagi membersihkan diri daripada benda-benda yang haram. Seseorang Muslim dapat membersihkan dirinya daripada harta haram setelah dia tidak mampu lagi untuk mencari dan mengenali tuan punya barang tersebut dengan cara bersedekah dengan harta tersebut dan pahalanya adalah untuk tuannya. Diriwayatkan daripada Malik bin Dinar katanya, Aku bertanya apa bin Rabbah. Aku bertanya apa bin Rabbah tentang orang yang menyimpan harta haram dan dia tidak mengetahui pemiliknya tetapi dia ingin membersihkan dirinya daripada harta haram tersebut maka beliau berkata disedekahkan harta itu dan aku mengatakan bahawa perbuatan demikian itu tidak akan diganjari maksudnya pendapat yang masyhur daripada Imam Syafi'i rahmatullah alaihi pada perkara yang bersangkutan dengan harta benda yang haram ini ialah bahawa ia hendaklah disimpan dan tidak disedekahkan sehinggalah datang yang berhak terhadap harta tersebut. Manakala Ibn Rajab pula berkata pendapat yang sahih ialah hendaklah bersedekah dengan harta tersebut cuma ia merupakan sedekah bagi pihak pemiliknya supaya manfaat hartanya akan kembali kepada pemiliknya di akhirat kelak di mana dia tidak dapat memanfaatkannya di waktu waktu di dunia. Hadirin dan hadirat sekalian, renungan yang keempat ialah sebab-sebab sesuatu doa itu diterima. Terdapat beberapa sebab untuk doa itu mudah diterima. Pertamanya iaitu jauh bermusafir. Musafir semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala maka mengikut Abu Daud, Ibnu Majah dan Ustaz Muzi dalam riwayat mereka daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda salasu da'awatin mustajabatun la syakka fihinna da'watul mazlum wa da'watul musafir wa da'watul walidi ala waladi Tiga doa yang tidak syak lagi akan diterima Allah. Doa orang yang dizalimi, doa orang yang bermusafir, doa ibu ayah untuk anaknya. Apabila perjalanan itu jauh, maka lebih dekat untuk berdoa, untuk doa itu diterima. Kerana perjalanan yang jauh akan menyusahkan diri disebabkan lamanya berada di perantauan serta terpaksa menanggung keperikannya. Kesusahan inilah antara sebab yang paling besar doa tersebut dikabulkan. Sebab yang seterusnya iaitu bersederhana dalam pakaian dan suasana. Bikinda Nabi SAW pernah bersabda dalam sebuah hadis, Rubba ishtasa aghbara bi tamrain madufu'in bil abwab lau aqasama ala la la'abarah. Maksudnya, orang yang kusut rambut dan berdebu memiliki pakaian sehelai sepinggang ditolak ia ini tidak diterima ketika meminta sedekah di pintu-pintu sekiranya dia bersumpah dengan nama Allah Subhanahu wa taala nescaya Allah Subhanahu wa taala akan menyempurnakan sumpahnya baginda sallallahu alaihi wasallam telah keluar untuk menunaikan sembahyang istisqa iaitu sembahyang minta hujan dengan hanya memakai pakaian seharian dan dalam keadaan yang tawaduk dan merendah diri. Sebab yang ketiga hadirin dan hadirat sekalian iaitu mengangkat kedua belah tangan ke langit. Ia adalah di antara sebab iaitu dia adalah di antara adab-adab eh, dalam berdoa. Imam Ahmad, Imam Abu Dawud dan At-Tirmizi telah meriwayatkan dalam hadis hadis Salman Al-Farisi daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdanya, Inna Allah Ta'ala Hayyun Karimun Yastahyi Iza rafa'a Rajulu ilayhi yadayh An yuradduhuma Sifaran sa'ibatay Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu Amat pemalu lagi amat pemurah Sekiranya seseorang lelaki Mengangkat kedua-dua Tangan kepadanya Allah Subhanahu Wa Taala malu untuk menolak kedua-dua dalam keadaan kosong dan kecewa. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, adab yang sebab yang seterusnya ialah merayu-rayu memohon terhadap Allah. Iaitu dengan sentiasa mengulang-ulang menyebut rubiah Allah Subhanahu Wa Taala dan ini adalah antara perkara terbesar yang boleh menyebabkan doa tersebut diterima. Al-Bazzar telah meriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza qala al-'abdu ya Rabb, arba'a ar, qala Allah labbaik 'abdi sal tu'ta. Maksudnya apabila seseorang hamba itu berkata ini hamba itu berdoa, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku. Empat kali. Maka Allah SWT berfirman, ku menyahut permohonanmu, mintalah permohonan kamu akan diperkenankan. Hadirin dan hadirat sekalian, untuk selanjutnya bagi kupasan hadis ini, kita ingin memahami dan menyatakan bahawa doa itu adalah otak ibadah. Doa itu merupakan otak ibadah. Ad-doa umuhul ibadah. Maksudnya, doa itu adalah otak ibadah kerana seseorang yang berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala ketika dia berdoa itu dia berada dalam keadaan putus harapan melainkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala juga itulah hadirin dan hadirat sekalian hakikat tauhid dan ikhlas tidak ada lagi ibadat yang boleh mengatasinya alhamdulillah tuan-tuan kita dapat mengupas dan mengetahui beberapa renungan mengenai hadis ini semoga apa yang kita dengar dan kita fahami daripada keperluan keperluan hadis ini sama-samalah dapat kita amalkan dan menjadikan ia sebagai panduan hidup. Hadirin dan hadirat dan dirahmati Allah sekalian, betapa pentingnya untuk kita menjaga, menjaga diri kita, makanan kita agar dipastikan semuanya halal kerana ia memberi impak kepada ibadah. Sama-samalah kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga Allah SWT mengurunikan kekuatan bagi kita Nabi sentiasa untuk sentiasa menjaga, memahati mengawasi segala Punca pendapatan kita, kerja buat kita adalah bersumberkan perkara-perkara yang halal semata-mata ke kerana Allah Subhanahu taala. Semoga dengan ini hadirin dan hadirat sekalian dapat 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 mengetahui ibrah dan pengajaran daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai kita sampai lain masa kita untuk berjumpa lagi saya akhiri dengan wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih